Tu dia. Datangan Malawati kat sana. Oh, budak main-main kereta bling-bling sudah. Lampu ni pun cantik, lampu tiang tiang jam dia bertukar-tukar color. Okey. Sudah solat maghrib dekat Masjid Sultan Ibrahim tadi. Sekarang pukul 7:43. Siap mau pergi tengok Blue Tears di Sky Mirror Tour and Travel. I love Kuala Selangor. Ni dia. Let's go. This is the station at the boarding area for Blue Tears. Okay, ini dia. Kita pergi ke Blue Tears. Tangisan biru. Oh, ramai orang. Foreigner, orang putih, orang Arab. Beautiful. Jadi kita punya life jacket. Okay. Life jacket. Okay, dan investor life jacket. Oh, ini dah kami ke inter tidal zone discovery. Fiddler crab, giant muskipper, river, sampai marine hermit crab. Okay, I'm ready for motion. Cahaya. Hati-hati bila jalan. So mereka ada buat floating device sini. Sekarang nampak macam tak tahu lah, low tide ke high tide. Tapi okay, this look awesome. This awesome guys. Kami punya boat dekat sana rasanya. Okay. Okay, sini. Okay, saya di sebelah kanan. Wow, asalnya mana bagus lagi? Belakang ke depan bagus nih. Okay, saya mau duduk di tepi sini di belakang. Wow, nice. Mungkin tepi ini saya boleh ambil lukis nanti. Orang ambil gambar dari depan. Anyway, let's just do this. Oh, orang sudah berjalan. Let's do this. Okay, we are moving. Nice. Blue Tears. Oh, kuat tombak. Oh, man. Thank you.
10 tiers lah, 10 tiers. Ni tadi firefly. Mau cek blue gas saja. Memang kena bawa mosquito repellent. Ini memang banyak nyamuk dia. Sini lagi tengok blue tears pula macam mana. Oh, okey, kali ini blue tears. Tengok macam ke tidak. Pakai last ticket lagi. Okey, kali ini blue tears. Tadi firefly. Let's go. Harap nampak betul-betul biru lah blue tears ni. Nampak banyak lah. Saya cari memerang ni. Kalau ada memerang. Okey. Ya, perahu-perahu di sini. Oh. Banyak. Yang ni blue tears kan? Ya, ya. Okay. Ke belakang. Thank you.
ada GoPro lagi. Itu dia. Tengok tu. Wow. Itu dia Blue Tears. Pukul 9.43. Oh, cuba silap. Dan invested Blue Tears walaupun tak berapa tempat dia, memang cantik, baik. Jom kita balik. Ramai orang, dua bot. Okay, done and dusted Blue Tears. Nice, first time tengok Blue Tears. Jom, kita balik. Okay, ini Taman Malawati at night. Oh, budak main kereta. Nela and Yam mesti suka ni. Wah. Ini dah.
Wah, oh, cantik menara ni. Oh, main bubble. Boleh ada jual-jual. Saya pergi buang sampah dulu. Ramai budak-budak main sini. Tuh, ada jual air-air, nanti saya beli air lah. Entren macam ni. Entren untuk apa ni? Apa yang main basikal apa? Electric bike. Kilometer zero. Jom pergi beli air tembikai. Let's go.